apa itu namanya? Apa namanya? Cacing. Worm. Cacing matanya. Takut banget lagi. Mama takut deh. Kamu takut. Takut di kamar ini. Apa itu? Worm. Cacing nggak? Itu wormnya, hah? Tuh. Mandi itu. It's a worm, not snake. It's a worm. No, worm. It's a worm. Worm. It's a worm. I like it. Worm, not snake. Worm. Yes, it is. It's a worm. I like it warm. Worm. Warm. I like it, but it's so cute. Slimy. Slimy. Like a red. Sweeney